Itulah tadi ucapan yang disampaikan oleh Setiausaha Agung Persatuan Ulama Malaysia yang menggambarkan betapa kita berhajat kepada pimpinan buah pandangan pemikiran yang berterusan dari Dr. Yusuf Al-Qaradawi. Lebih-lebih lagi dengan cabaran yang mendatang pada masa kini. Dulu kita diuji dengan cabaran divide and rule, tapi hari ini kita lihat cabaran yang ada di hadapan dia besar. Dia bersifat confuse and control. Keliru kita dengan macam-macam ism-ism yang muncul, pemikiran-pemikiran yang muncul, yang akhirnya berjaya mengelirukan dan melakakan kita sesama Islam dengan macam-macam ISIS dan sebagainya. Mudah-mudahan dengan pimpinan para alim ulama untuk mencerahkan pemikiran kita, membersihkan, menjelaskan akidah kita sama-sama, mudah-mudahan insya-Allah kita sentiasa berada di jalan yang benar. Untuk seterusnya, majlis dengan segala sukacitanya menjemput dan mempersilakan Tuan Haji Hasanuddin Muhammad Yunus, Timbalan Presiden Pertubuhan Ikram Malaysia, untuk menyampaikan pidato beliau. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'd. Yang saya kasihi Al-Fadhil Ustaz Mushi bin Mahfuz selaku MC kita pada malam ini, yang sangat kita kasihi dan kita alu-alukan kedatangannya Yang amat berhormat Datuk Menteri Besar Saudara Azmin Ali, dan yang paling kita kasihi juga Tuan Guru Datuk Seri Haji Abdul Hadi Awang yang dapat melapangkan masa bersama-sama kita pada hari ini, sahabat-sahabat ahli-ahli pidato bersama-sama pada malam ini, NGO dan seluruh Sekretariat Solidariti yang bersama-sama berkumpul pada malam ini untuk mempertahankan guru kita, pemimpin kita, murabbi besar kita, yaitu Dr. Yusuf Al-Qaradawi. Saya mulakan apa yang ingin kita bicarakan, bahawa NGO Islam khususnya daripada Pertubuhan Ikram, saya selaku timbalan presidennya bersama dengan NGO yang membentuk sekretariat kita pada hari ini, ingin mengajak seluruh rakyat Malaysia, mengajak seluruh pimpinan partai politik, pemerintah dan bukan pemerintah. Malah kita ingin mengajak pihak istana, rakyat jelata, badan-badan korporat yang menjadi anak murid kepada guru yang sangat kita kasihi ini, memastikan kita bersama dengan guru dan para pemimpin seperti ini adalah merupakan satu perkara yang sangat besar dan sangat penting. Kita lihat bagaimana Allah SWT menyebutkan dalam surah Al-Baqarah, yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Allah SWT menyebutkan bahawa dia akan memberi hikmah, kebijaksanaan kepada siapa yang ingin diberikan. Dan barang siapa yang telah diberikan kebijaksanaan, sesungguhnya dia telah diberikan dengan khairan katsira, kebaikan yang begitu banyak. Dr. Yusuf Al-Qaradawi adalah seorang yang sangat alim, usia 88 tahun, 10 tahun telah menghafal Al-Quran. Lihat saja penulisan bukunya, kitab-kitabnya, fatwa-fatwa yang diberikan. Beliau adalah merupakan antara orang yang telah diberikan hikmah oleh Allah Subhanahu wa taala, yang Allah telah berikan kebaikan yang begitu banyak. Adalah merupakan orang yang sangat rugi kalau kita tidak bersama-sama untuk mempertahankan guru yang akan ditangkap, guru yang akan dihina oleh kerajaan Mesir perampas kuasa. Hari ini kami daripada sekretariat ini mengajak tuan-tuan untuk bersama-sama meluahkan rasa tanggungjawab kita kepada agama Allah Subhanahu wa taala. Apakah kita tidak ingat bagaimana hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang boleh dipetik daripada Bukhari dan ada dalam Muslim juga, apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan, inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantafi'uhu min al-ibad, walakin yaqbidu al-ulama hatta idza lam yubqi 'aliman ittakhadha an-nahu ru'usan juhala.
fasu'ilu fa'aftau bighairi ilmin fadhallu wa adhallu. Hadis daripada Sahih Muslim yang juga dalam Bukhari ini menyebutkan bahawa Allah Subhanahu wa taala tidak akan mencabut ilmu dengan mencabutnya dari dada hamba-hambanya, tetapi dia akan mencabut dengan diwafatkan, dengan ditiadakan para ulama, sehingga jika Allah tidak membagikan, maknanya tidak menyediakan, tidak meninggalkan orang alim, tidak ada orang alim langsung lagi di atas muka-muka ini, maka orang-orang akan mengangkat pemimpin-pemimpin dari kalangan orang-orang yang jahil, dan kemudian mereka akan bertanya kepada orang jahil itu, dan orang jahil itu akan mengeluarkan fatwa mengikut suka hatinya. Mereka sesat dan disesatkan. Hari ini musuh kita sedang merancang untuk mengurangkan ulama sekurang-kurangnya, maknanya menyebabkan ulama bilangannya makin sikit dan akan menghilangkan ulama. Dan di depan kita pada hari ini, Dr. Yusuf Al-Qaradawi merupakan seorang alim sebagaimana yang disebutkan tadi. Tanya saja kalau nak cakap pasal dakwah dan harakah, bukunya Al-Madrasah Ikhwan Muslimin. Cakap saja nak melihat tentang ekonomi, fiqhul muamalat yang ditulisnya. Cakap saja pasal kerohanian, buku yang ditulisnya tentang Al-Kashaf dengan Al-Firasat. Semua bidang-bidang itu dikuasai oleh alim ini, dan orang alim ini jugalah yang mempertahankan, memperkenalkan pendekatan wasatiyah. Dan hari ini kerajaan Malaysia juga bersama-sama ingin mengambil pendekatan wasatiyah itu, mengambil istilah itu, dan kita pada hari ini mengharapkan agar seluruh rakyat Malaysia, agar seluruh NGO, agar seluruh partai politik, tidak kira apa parti sekalipun, agar badan-badan kongres yang telah mengambil fatwa-fatwa daripada gurunya, saya boleh sebutkan seperti Perbanan Johor yang mengambil banyak fatwa-fatwa daripada Dr. Yusuf. Marilah kita bersama-sama bangkit untuk mempertahankan guru kita ini, mempertahankan orang alim ini, dan kita timbulkan di kalangan orang ramai agar pandai menyayangi, agar pandai menghormati, agar pandai cuba mengambil ilmu yang diberikan kepada kita semua. Bagi pihak Pertubuhan Ikram Malaysia dan juga NGO yang duduk bersama-sama dalam sekretariat ini, kami merasa bersyukur pada Allah hari ini selepas kami kita bermesyuarat, dan hari ini kita dapat menghimpunkan, dan kita percaya selepas daripada ini kita akan merancang untuk berarah ke seluruh negara dan memastikan media, memastikan agensi-agensi kerajaan, memastikan seluruh rakyat Malaysia bersama-sama mempertahankan orang alim ini, bersama-sama mempertahankan ilmu yang dibawa, kerana ini adalah semuanya perancangan daripada Yahudi yang sangat tidak puas hati apabila Mesir telah berjaya membentuk sebuah kerajaan yang adil, sebuah kerajaan yang bersih, yang melalui sistem demokrasinya, dan telah berjaya menjatuhkan diktator seperti itu, dan Mesir telah membuka pintu Gaza. Dan saya sangat bersyukur pada Allah kerana saya salah seorang daripada mereka yang berada dalam kapal Nabi Marmara, dan kami sempat bermesyuarat dengan Dr. Yusuf Qaradawi yang sangat kita kasihi dalam Muassasah Al-Quds yang juga tuan guru kita bersama, dan kami merasakan bahawa beliau adalah seorang yang begitu hebat kerana berjaya mengajak padri untuk bersama-sama memperjuangkan isu Palestin, isu Masjid Al-Aqsa, dan ini menunjukkan dia adalah seorang yang sangat kita perlu pertahankan, dan kita bersyukur beliau hari ini sedang melatih begitu ramai ulama-ulama lain sebagai pengganti, dan di Malaysia kita mempunyai ramai di kalangan anak-anak muridnya, dan marilah kita sama-sama mempertahankannya. Sekian saja aku qauli hadza, astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat, wa billahi taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih Tuan Haji Hasanuddin Muhammad Yunus di atas pidato yang begitu bersemangat, mengingatkan kita betapa Dr. Yusuf Al-Qaradawi seorang guru yang menjadi guru kepada semua umat Islam seluruh dunia. Walaupun dilihat dan kadang-kadang dipandang sinis, lari dari Mesir, tetapi beliau sesungguhnya membuat tindakan yang begitu bijak.
yang akhirnya ilmu beliau dapat sama-sama kita kecapi dalam kita membahaskan buku-buku tulisan beliau, ceramah-ceramah dan sebagainya. Untuk seterusnya, majlis dengan segala sukacitanya menjemput dan mempersilakan Tuan Haji Muhammad Azmi bin Abdul Hamid, Presiden Mahkamah Majlis Perundangan Islam Malaysia, untuk memberikan ucapan beliau. Majlis dengan segala sukacitanya menjemput dan mempersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Terima kasih tuan pengurusi yang kita kasihi, yang berbahagia, Tuan Guru Datuk Seri Abdul Hayyawan, Yang Amat Berhormat Tuan Haji Muhammad Azmin Ali, Menteri Besar Selangor Darul Ihsan, Al-Fadhil Ustaz Abdul Ghani Syamsuddin, pengurusi syura, semua pimpinan organisasi Islam, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Saya kira setelah kami berhimpun di Ipoh malam tadi, yang telah dianjurkan oleh teman-teman kita di Masjid Muhammadiyah ataupun Masjid Cina di Ipoh, yang dihadir tidak kurang daripada mungkin 500 ke 600 orang. Kita telah membentangkan pendapat dan pencerahan kita terhadap isu yang telah muncul di depan kita mengenai adanya suatu konspirasi besar untuk menahan seorang cendekiawan, seorang ilmuwan, seorang ulama yang didalangi oleh tangan-tangan yang pastinya kita sedar dan sangat-sangat tahu, yaitu kuasa imperialis Barat bergabung dengan Zionis Yahudi, bercampur dengan pemimpin-pemimpin Arab yang berkepentingan. Dan kini kita telah mendapat maklumat bahawa beliau telah diberikan apa yang dipanggil red notice oleh International Criminal Police, Interpol. Pengumuman ini dari satu segi mengejutkan kita, kerana selepas kudeta yang berlaku pada 3 Julai 2012 atau 2013 oleh Abdul Fattah Al-Sisi, beliau telah mengarah Mahkamah Mesir mengeluarkan permintaan kepada Interpol menangkap ratusan pemimpin-pemimpin rakyat, khususnya di kalangan ikhwan muslimin, tetapi tidak diindah oleh Interpol. Tetapi pada 4 hari bulan Desember yang lalu 2014, tiba-tiba Interpol telah mengeluarkan di dalam portalnya dengan pengumuman yang meletakkan nama Yusuf Abdullah Qaradawi, jantina, lelaki, tarikh lahir September 1926. Kemudian disebut tuduhan yang dikenakan ke atas Yusuf Abdullah Qaradawi itu sebagai rumusannya seorang penjenayah yang terlibat dalam pembunuhan orang awam, katanya. Lalu nota di bawah
menyebut bahawa this is a call and alert to all members of the Interpol that whoever locates this man must surrender him to the nearest police station, and he must then be surrendered to Interpol. Nah, ini adalah iklan yang keluar, tidak ditarik balik sampai hari ini. Dalam masa yang sama kita tahu bahawa apa yang telah diisytiharkan ini benar-benar suatu konspirasi. Tetapi dalam masa yang sama kita juga gusar kerana nampaknya belum ada respon yang kuat daripada negara-negara umat Islam yang disebut di bawah OIC. Tolak negara di Asia Barat yang bergolak, yang mereka pun tahu bahawa pengaruh Yusuf Qaradawi ini tidak lain dan tidak bukan adalah untuk membangkitkan kekuatan Islam. Sudah tentu mereka tidak mau menyatakan pendirian menentang red notice Interpol ini. Tapi jelas negara Islam yang lain termasuk di rantau ini, yang kecil dan yang besar, belum membuat tuntutan supaya Yusuf Qaradawi ini dibebaskan daripada tuduhan yang tidak masuk akal. Sementara Arab Organization of Human Rights yang berasas di United Kingdom mengeluarkan report dipanggil The Human Rights Report of Egypt, laporan hak manusia di Mesir 2014 yang mutakhir. Ada dua saja aspek yang diukur tentang Mesir ini. Satu dipanggil political rights, yang kedua dipanggil civil liberties. Semua angkanya itu adalah rating 6. 1 artinya bagus, 7 artinya buruk. Egypt mendapat rating semuanya 6, 7 dalam banyak ukuran tentang human rights. Oleh sebab itu United Nations PBB juga semacam terkejut bagaimana negara Mesir ini yang jelas mempunyai rekod yang buruk tentang human rights, tiba-tiba dia telah meminta kepada Interpol menyerah tokoh ini. Seperti yang saya ceramahkan di Masjid Cina kemarin, sehingga hari ini rakyat termasuk ulama yang dipenjarakan, yang ditahan arbitrarily tanpa bicara 28.000 oleh Abdul Fattah al-Sisi. Termasuk 28.000 itu ialah 500 lebih wanita, 900 lebih kanak-kanak, 160 dokter, 180 lawyer, lebih 300 adalah jurnalis. Tidak ada negara di dunia yang rekodnya macam itu. Tiba-tiba Interpol yang ditubuhkan pada 1914, yang berpusat di Lyon, Prancis, yang mempunyai pusat di Brussels dan juga di New York, yang mempunyai desk ataupun mejanya termasuk Bukit Aman. Tiba-tiba mereka dengan jelas mengatakan orang ini yang disebut sebagai octogenarian, yang umurnya 88 tahun, yang tidak boleh bergerak banyak, keuzurannya sangat jelas. Paling-paling yang dia telah buat ialah dia hadir untuk memberi suatu khutbah di Tahrir Square. Itu saja. Selebihnya dia tidak mampu untuk keluar. Tiba-tiba dia dituduh
sebagai orang yang mampu membebaskan banduan-banduan dan banduan-banduan lain karena Yusuf Qaradawi. Mereka menuduh Yusuf Qaradawi dan menyebabkan ramai orang terbunuh. Jadi tuan-tuan dan puan, kita di Malaysia sudah lazim dengan konspirasi. Kita tidak terkejut konspirasi yang berlaku di Asia Barat. Sebab itu, di hujungnya saya tidak mau terpanjang untuk membicarakan tentang latar belakang daripada apa yang berlaku ini. Tetapi saya ingin bacakan apa yang harus kita lakukan pada malam ini. Pihak Rustia, setelah saya cuba bantu malam tadi dan hantarkan draft ini, kita telah bersetuju untuk mengadakan kempen tanda tangan solidariti bersama Syekh Dr. Yusuf Qaradawi. The Malaysian Signature Campaign in Solidarity with Syekh Dr. Yusuf Qaradawi. Bunyinya begini. Oleh kerana ini nak dihantar ke Interpol, kalau kita tulis bahasa Melayu, dia tak pun arti. Jadi saya buat dalam bahasa Inggeris bahagian. We, the undersigned, are protesting against the red notice issued by the Interpol on the 4th December 2014 to arrest Sheikh Dr. Yusuf Qaradawi, as requested by the Judicial Authority of Egypt on trumped-up charges targeting Qaradawi with criminal allegations. We register our strong objection and oppose the issuance of the notice by Interpol, which shows clearly the involvement of Interpol in a political move which is against the neutrality policy that it claims to hold in its charter. We stand by in solidarity and in defense of Qaradawi, a renowned international Muslim scholar, that the charges made against him are a political conspiracy from the Egyptian regime backed by the vested interest Arab leaders, Zionist Jews, and Western imperial powers to annihilate his influence as a respected Muslim scholar. Qaradawi has been consistently opposed to all extremism and has been advocating for the rights and dignity of the Muslim to be upheld by all international community. He is a staunch supporter in the struggle to liberate Palestine. Interpol cannot be seen as a stooge for the interests of the military regime of Egypt. We call the Interpol safeguards its integrity as a neutral agency and not bound to the regime's political end to suppress freedom from the people of Egypt. We demand that, number one, Interpol revoke the red notice against Qaradawi. Number two, Qatar not to bow to the pressure of the vested interest leaders of the Arab countries to arrest and surrender Qaradawi to the Egyptian authorities. Kita tahu Qatar sekarang menerima tekanan. Dan kebarangkalian Qatar akan tunduk untuk menyerah Qaradawi kepada Interpol, itu ada. Polisi ini dipanggil rendition. Artinya dia serah pada satu negara nomor dua, negara nomor dua serah kepada negara nomor tiga. Ini namanya rendition. Malaysia sudah buat kepada 3 orang untuk serah kepada Amerika. Yang ketiga, the UN Security Council to intervene in the violation of human rights in Egypt by the military regime of Fattah al-Sisi. Number 4, the OIC to condemn the move by Interpol to arrest Qaradawi and prevail upon Qatar to defy the Interpol notice to arrest Qaradawi. And number 5, the Muslim Ummah to unite and oppose the Interpol in its move to arrest Qaradawi. Ini 5 perkara. Dan malam ini semua yang hadir dalam dewan ini, termasuk yang berucap, wajib untuk sign.
Kalau tidak, jangan takbir, tak kawan. Nak bubuh nama pun tak berani. Kita telah bersetuju untuk mendapat 100,000 tanda tangan dalam tempoh 1 bulan. Kita nak semua 222 ahli parlimen untuk sign petition ini. Kita nak 100 organisasi yang Islam dan non-Islam untuk sign petition ini. Kita nak Menteri Besar selalu. Kalau tidak, saya report kepada Qaradawi untuk sign dan backup isu ini, kerana saya pasti Parlimen tidak akan mau bersidang khusus. Gaza yang diganyang begitu teruk pun kita ditolak motion. Apatah sosok akan bagi. Padahal saya ucapkan di Ipoh semalam, kita tidak membela Qaradawi, artinya kita membenarkan mereka menghina Malaysia. Karena Malaysia telah memberi tokoh ma'al hijrah, peringkat antarabangsa kepada Qaradawi. Tiba-tiba kita biarkan dia dianiaya. Itu bermakna integriti kita, maruah kita, kemaluan kita telah disalah. Saudara, orang ini akan diedar dan saya minta saudara download ini dan setiap masjid hendaklah kutip tanda tangan ini. Dan pada 31 hari bulan Januari kita akan kutip dan kita akan melancarkan suatu desakan kepada Interpol. Mudah-mudahan Dr. Yusuf Qaradawi tidak ditahan dalam tempoh ini. Kalau dia ditahan, artinya signature campaign ini akan diteruskan, tetapi kita akan membuat tindakan yang lebih radikal. Dan kita harus siap, kerana ini amanah yang sangat besar, kerana apa yang sedang dihadap ke atas beliau itu bukan saja soal Yusuf Qaradawi pada tubuh badannya, tetapi ini adalah serangan ke atas Islam dan serangan ke atas Muslim seluruh dunia. Dan kita tidak akan benarkan itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.